Halo guys, kembali lagi dengan saya. Oke. Sebenarnya kan saya macam tertarik mau cerita pasal pengalaman saya, sebab saya banyak tengok video kawan-kawan saya, diorang cerita pasal pengalaman diorang sendiri pasal hantu ni. Diorang cerita pasal pengalaman diorang, macam best pula saya tengok. Jadi saya mau cerita pengalaman saya sendiri. Ya, masa tu saya umur 11 tahun. Okey, kamu bayangkan umur kau 11 tahun, kau sudah kena kacau atau kau sudah kena ganggu kan? Mesti kau rasa macam takut. Betul, sebab saya takut sampai sekarang. Betul, saya sangat penakut sebenarnya, tapi saya buat berani. Masa tu saya sekolah rendah lagi. Masa tu ya, sekolah rendah. Masa tu saya duduk asrama. Dulu sekolah rendah saya jauh dekat pedalaman, dekat kampung lah, dekat pedalaman. Okey, jauh dari rumah juga, tidak juga jauh, tapi bagi saya jauh masa tu. Okey, jadi kami orang terpaksa tinggal dekat asrama. Okey, masa macam mana cakap, kecil-kecil lagi sudah tinggal asrama kan, sudah macam belajar hidup berdikari. Okey, first tu nak dijadikan cerita lah. Masa tu sebelum malam tu, pagi tu sebenarnya, pagi tu lepas mandi saya jemur kain dekat belakang asrama kami orang. Kan asrama kami orang atas bukit. Ya, atas bukit. Lepas tu turun dekat sini kelas, turun lagi bawah asrama lelaki, dewan, macam tu. Masa tu saya jemur pakaian. Pagi tu. Masa tu saya jemur pakaian. Jadi saya macam dengar bunyi. Tak tahu juga rasa dengar bunyi, ataupun saya rasa saya masa tu rasa macam tak sedap hati. Masa saya jemur pakaian tu kan dekat belakang tu banyak pokok-pokok. Maksud saya hutan lah. Tidak juga hutan, dia macam mana, banyak pokok lah maksud dia. Banyak pokok. Lepas tu pagi tu saya rasa macam lain macam lah. Rasa macam, kenapa saya rasa macam takut, macam lain sangat. Saya tak pernah lagi rasa macam tu. Okey, lepas tu saya tak kisahlah. Lepas tu malam yang kan pagi tu kan saya macam rasa tak sedap badan masa saya jemur kain kan. Lepas tu malam kejadian kan, kami semua tidur asrama kan, katil kami orang macam ni bersusun. Saya dekat atas. Ya, saya dekat atas masa tu. Saya ingat lagi, saya dekat atas. Lepas tu masa tu saya tidur. Lepas tu saya terbangun dalam jam 1, 2 macam tu lah saya bangun, sebab saya mau kencing. Lepas tu saya kejut kawan saya yang sebelah tu. Umur dia tua lagi dari saya lah. Dia masa tu kan saya 11 tahun, dia 12 tahun. Saya kejut dia. Cuncun masa tu dia yang bertugas malam tu. Lepas tu saya kejut dia. Biasalah dulu kan masa kita kecil-kecil ada pengawas. Kalau nak pergi tandas, kita kejut pengawas, orang yang bertugas. Masa tu Cun juga saya macam takut, jadi saya kejutkan dia. Siapa berani mau pergi tandas kan, dekat sini asrama kami orang, tandas jauh kena turun bawah, jauh dari asrama. Jadi saya kejutkan dia. Lepas tu dia bangun. Lepas tu dia suruh saya kejutkan seorang lagi.
temankan dia, jadi saya tak banyak pilihan. Saya kejutkan orang yang sama dengan dia bertugas malam tu. Saya kejut orang tu. Lepas tu orang tu cakap, tidak juga dia cakap, dia macam tak sedar. Saya rasa saya kejut-kejut, tapi dia macam tak bangun-bangun. Jadi saya tak lama tunggulah, sebab saya betul-betul mau kencing juga masa tu. Saya betul-betul mau kencing. Jadi saya dengan dia, kami orang 2 orang turun. Dia pun katil atas, katil atas. Jadi kami sama-sama turun. Lepas tu masa nak buka pintu tu, susah macam. Masa nak buka pintu tu kan, tiba-tiba masa saya mau pegang, sedang mau buka sudah pintu tu, tiba-tiba saya dengar bunyi orang ketawa. Orang ketawa tu macam kuat. Saya dengar dia macam dekat bawah asrama, dekat dewan. Kan asrama kami kan dekat atas. Dia macam bukit, dekat atas. Lepas tu turun bawah tu dekat sini macam dewan. Dia dewan makan, tapi actually kami orang boleh guna dia macam-macam, macam buat majlis pun dekat sana. Kalau cikgu-cikgu yang nak bermain badminton, sepak takraw, boleh juga main dekat dewan tu. Jadi dalam hati saya, takkanlah cikgu yang main malam-malam jam pukul 1, pukul 2 macam tu dekat dewan tu kan. Jadi saya rasa macam biar betul ni cikgu. Lepas tu saya tengok kawan saya tu, saya tanya dia macam ni, kau dengar kah? Cakap ya, dia dengar. Lepas tu kami 2 tidak jadi tutup pintu kan, kami 2 terus berlari, terus pergi katil masing-masing. Kami 2 terus pergi katil masing-masing. Lepas tu masa tu saya takut sangat-sangat. Jadi saya plan mau tidur sekali dengan kawan saya tu, tapi masalahnya kawan saya tu tidur dengan cousin dia. Cousin dia tu sama kelas dengan saya, dia kawan saya juga. Macam mana? Dia sama kelas dengan saya. Yang satu lagi tu, yang kawan saya tu, dia tua lagi dari saya. Umur saya kan 11, kawan saya tu umur dia 12 tahun. Jadi yang cousin dia tu 11 tahun, sama umur dengan saya. Jadi saya penakut dia. Macam lain macam penakut saya. Pas saya sekali dengan dia, bayangkan 3 orang dalam satu katil. Gila kan. Saya pun tak dapat fikir rasional lah. Saya tak dapat fikir apa-apa. Jadi saya pun pergi katil dia. Lepas tu cousin dia ni kan tidur, dia tak sedar apa-apa. Jadi dia bangun, sempit kan kami 3. Lepas tu cousin dia cakap macam ni, kenapa ni sempit-sempit? Dia macam marah lah. Ya, salah kami juga lah, salah saya. Sebab saya masuk sana faham katil tu untuk seorang. Jadi saya bersalah. Lepas tu saya pindah katil saya sendiri. Lepas tu kawan saya tu marah, dia balik, kamu tak tahu apa-apa, jangan banyak cakap. Kawan saya tu cakap dengan dia. Lepas tu dia diam. Lepas tu tidak juga salahkan dia, sebab salah saya juga. Siapa suruh saya pergi sana kan? Kalau takut tu siapa suruh takut kan? Jadi saya tutup mata, saya tak boleh tidur. Lepas tu saya dengar bunyi tik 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 tik. Bunyi tu sebenarnya bunyi jam dinding yang dekat asrama kami orang tu. Maklumlah, dah nama dia pun penakut kan. Jadi bunyi apa-apa pun jadi macam menyeramkan. Jadi saya fikir, apa tu? Lepas tu saya tanya kawan saya, apa tu? Saya panggil nama dia, apa tu? Lepas tu dia cakap, itu jam lah, dia cakap dengan saya. Lepas saya, jam? Ya, jam. Dia dengar betul-betul. Lepas tu dengar betul-betul, ya memang bunyi jam. Jadi saya terpaksa tahu sepanjang malam tu saya tak dapat tidur. Saya pejam mata, susah sangat tidur. Lepas tu, tapi nasib baiklah, macam tidak jadi apa-apa. Cuma dengar bunyi sajalah, dengar bunyi. Lepas tu kan dulu masa kami mau bangun kan, bunyi loceng kan, macam tukang masak kami orang bunyikan loceng untuk bangun pukul 5 macam tu. Dia bunyikan loceng, saya bangun terus. Masa tu saya memang lega,
terfikir apa, saya bangun terus saya pergi tandas, terus saya membuang dekat sana. Itu pengalaman saya masa kecil, betul-betul saya ingat sampai sekarang, sebab itu sampai first time saya kena ganggu ataupun kena kacau, boleh dikatakan dengar bunyi kan. Jadi saya betul-betul takut, saya rasa macam aduh, kenapa saya patutlah pagi tu saya rasa macam seram, pelik-pelik. Rupa-rupanya malam tu saya dengar bunyi. Jadi iya, tapi okey lah, so tak jadi apa-apa kan. Sampai sini saja cerita saya pada hari ini. Kalau kamu suka, tekan like, okey. Akan ada untuk part 2.